Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Kita kembali kepada segmen Hitam Putih Kelabu Sempena uh, PRK N29 Mahkota Bersama-sama dengan kita kali ini uh, Ahli Majlis Kerja, Kerja Tertinggi Datuk Muhammad uh, Rafi Ali Hassan, Juga merangkap uh, Ketua UMNO bahagian Labuan uh, Terima kasih Datuk Hadir Meluangkan masa bersama dengan kita Terima kasih juga jemput saya pada pagi ni Tok so, uh, Kita dah seminggu Tok Dah separuh perjalanan hmm. Datuk juga sebagai ahli pekerja kita tinggi Telah menjadi uh, apa MKT angkat Untuk kampung Melayu Timur 2 Betul Sepanjang tempoh berkempen ni Datuk uh, Boleh Datuk kongsikan sikit uh, Bagaimana suasana dan momentum Dan momentum kampen uh, kita sepanjang seminggu yang pertama ni tu. Okey alhamdulillah uh, hari ini genap uh, seminggu, seminggu selepas hari perhamaan calon dan saya sendiri yang diamanahkan oleh ahli majlis kerja tertinggi untuk menjaga satu PDM iaitu PDM Kampung Melayu Timur 2 telah turun hampir setiap hari bersama jentera membantu uh, dan uh, berkongsi pengalaman sedikit kepada mereka dibantu oleh negeri angkat Daripada Perak, bahagian angkat daripada Pontian dan juga Batu Pahat. Alhamdulillah dari ya, dari segi gerak kerja parti kita amat fokus. fokus. Ah ha? uh, pertama yang saya lihat AMNO uh, itu sendiri lebih fokus untuk memastikan sokongan pengundi-pengundi Melayu itu. Ah oh. ha? yang selama ini kita ditomah dihina kononnya orang Melayu sudah tidak bersama kita. Dan Alhamdulillah, apa yang kita lakukan di Negeri dan kejayaan di Negeri itu, kita mahu benda itu juga berlaku di mahkota. Dan bila semalam, dulu semalam saya turun, pergi rumah ke rumah, bertemu dengan pengundi-pengundi di sini, insyaAllah, apa yang kita... aturkan gerak kerja kita untuk mendekati pengundi Melayu itu sendiri, insya Allah akan menjadi realiti yang Melayu itu sudah mulai kembali kepada kita. Jadi apa yang uh, saya nak jelaskan di sini, gerak kerja yang ditentukan oleh pucuk pimpinan AMNO fokus kepada pengundi Melayu itu benar-benar berlaku. Benar, -benar berlaku. Uh, dan seminggu ini kita dekati pengundi Melayu, kita dekati pengundi muda. dan alhamdulillah insyaallah 28 hari bulan kejayaan ataupun gelombang kemenangan itu akan berpihak kepada kita. Itu yang pertama. Yang kedua dari segi parti komponen kita MCA MIC itu sendiri yang turun bekerja keras membantu kita mendekati golok uh, kaum Cina uh, kepada MCA MIC mendekati kaum India dan pagi ini juga ada program MCA dengan pengundi India itu sendiri. Yang ketiga, kita bersyukur dan berterima kasih juga kepada Pakatan Harapan yang bekerja keras membantu kita, terutama di EP pimpinan pimpinan mereka, daripada pusat turun oh. untuk mendekati pengundi-pengundi Cina, untuk memastikan pengundi-pengundi kaum Cina di DUN Makota ini mengundi calon BN. Kita tahu hakikatnya, dulu kita bermusuh, Betul. dulu orang Cina. Uh, dengar nama Amno pun takut Betul kan tidak? Betul, betul Bukan betul. mau dekat tetapi hmm. Alhamdulillah uh, Makota ini saya melihat uh, Kerjasama Gabungan kerajaan perpaduan Gabungan parti-parti kerajaan perpaduan ini InsyaAllah betul-betul membuktikan Kerjasama itu berlaku di dun Makota ini So maksudnya tu Sepanjang kita berkempen ini uh, Semua pihak tak kira komponen ke barisan nasional sendiri ke ataupun juga perekrutan perpaduan sendiri komited untuk memenangkan kita punya calon kali ini. Betul. Uh, daripada awal kita tengok dari segi uh, pertama sebelum penamaan calon pelancaran jentera pilihan raya di peringkat BN di peringkat uh, kerajaan perpaduan hari penamaan calon semua pimpinan parti dalam BN semua pimpinan parti-parti dalam kerajaan perpaduan turun memberi moral support kepada calon kita Said Hussein. mengiringi hari, waktu hari penamaan calon dan sehingga hari ini mereka turun semalam seorang menteri daripada pusat Hanayo juga turun bantu kita untuk memastikan calon AMNO calon Barisan Nasional ini menang dengan cemerlang pada pilihan raya di Dun Makota ini jadi dia menafikan desa sos yang mengatakan ada apa apa clash ataupun ada masalah di kalangan apa macam perpaduan dan juga dengan Barisan Nasional tak so, saya kan? tak nampak uh. langsung ada ada clash ataupun uh, uh, isu lah ah uh, ha? uh. uh, kerana benda itu langsung saya tidak dengar uh, walaupun awal-awal tu kita ada dengar lah ura-ura konon parti Amanah juga mahu uh. meletakkan calon berkeinginan mahu bertanding di DUN Kota tapi bila Pucuk pimpinan di antara yang membuah hormat Datu Sri Zahid Berbincang dengan yang membuah Datu Sri Ahmad Sabu Benda itu selesai secara harmoni Dan hari ini amanah juga all out Bantu kita untuk memastikan calon UMNO Barisan Nasional Dan insyaAllah benda-benda inilah menjadi satu kekuatan kepada kita karena inilah Malaysia yang kita mahu Semua kaum, semua bangsa bersatu hati Antara UMNO dengan MCA, dengan MIC, begitu juga di AP, PKR, amana bersatu padu untuk memastikan calon perpaduan. Calon perpaduan. Ah, karena Said Usin ini bukan saja calon amno barisan nasional, betul, setuju. tapi beliau mewakili calon kerajaan perpaduan betul. di peringkat pusat ataupun di peringkat negeri. Itu yang lebih penting, karena calon inilah yang akan membawa suara hmm. rakyat pengundi-pengundi di Dun Makota di peringkat Dewan Undangan Negeri maupun kita calon yang kita letak ini suara-suara ataupun kemahuan rakyat kita akan bawa juga di peringkat Dewan Rakyat di peringkat terus ketua. Jadi apa yang saya mau ingatkan kepada pengundi-pengundi di Dun Makota jangan lepaskan peluang. Jangan uh, orang kata uh, 28 hari bulan ini tidak boleh mengubah apa-apa. Saya setuju tidak boleh mengubah. Kalaupun uh, Perikatan Nasional menang tidak akan mengubah di peringkat kerajaan negeri ataupun kerajaan pusat. Tetapi peluang untuk kita meletakkan Said Husin sebagai calon kita di Dun Mahkota, beliau akan membawa suara-suara orang di Dun Mahkota ini di peringkat kerajaan negeri dan juga kerajaan pusat. Maksudnya kesinambungan dulu, maksudnya apa adun tu daripada kerajaan yang ada, yang sama di tingkat negeri dan juga di tingkat pusat memudahkan dan memberikan rakyat lebih banyak nikmat lagi berbanding dengan jika mereka memilih calon yang berbeza yang setiap ya. Apa yang pasti saya sendiri daripada kilang pemuda AMNO, ya. ha, kilang pemuda AMNO hari ini Menteri Besar Johor ini uh, datang daripada kilang pemuda AMNO sahabat saya dua term zaman pemuda 2008 hingga 2018. Said Hussein ini calon yang datang daripada kilang betul, pemuda. Betul. Ada hubungan rapat dengan Menteri Besar Johor yang amat berhormat, hmm. Datuk Datu Onafis hari ini. Dan hubungan rapat ini sudah pasti akan membawa keuntungan kepada pengundi-pengundi don makota bukan saya sebagai wakil rakyat, sebagai sahabat satu pati, satu rumah. Jadi uh, saya rasa, insya Allah uh, orang don makota saya turun pun mereka kenal saya Husin, mereka uh, cukup kenang akan jasa-jasa Amno -jasa Barisan Nasional hmm. sejak dulu dan hari ini juga mereka lihat perubahan-perubahan yang dibawa oleh yang menghormat atau Hafiz kepada negeri Johor termasuk di Keluang termasuk di Dun Makota, rakyat akan mengingat perkara-perkara ini jadi apa yang penting kita jangan too complacent ataupun rasa selesa kepada semua jentera teruskan gerak kerja seperti apa yang kita buat di Dun Nenggiri. kita kerja sehinggalah hari pembuangan undi dan akhirnya kita dapat limpahan yang kemenangan yang cukup berharga. Betul atau tidak? Betul, ah, jadi saya harap, saya pun pesan semalam saya jumpa dengan semua jentera-jentera JR di seluruh PDM Kampung Melayu Timur. Wanita AMNO bersemangat untuk memastikan kemenangan calon uh, kita ini. Jadi uh, kami ziarah rumah ke rumah, wanita AMNO ada, pemuda AMNO ada. Dan insyaAllah Kemenangan itu akan bersama kita tetapi kemenangan yang berharga, berharga betul, betul. kemenangan yang besar, hmm. kerana momentum kemenangan Dun Mahkota ini hmm. saya mau bawa untuk pilihan raya yang akan datang. Betul. Yang dekat adalah negeri Sabah. Tuk so, kita tadi atau sebut tadi tentang, tuk tadi berjumpa dengan wanita betul. Ya, untuk pilihan wanita dan juga tadi tuk cerita tentang kilang pemuda. Hmm. Cinta wanita dengan pemuda ni tu. Kontroversi yang cuba dibujukkan oleh pihak lawan kita tentang seolah-olah wanita ni kecil hati lah, wanita ni apa marah lah kan. Yang kerusi yang sebelum ini adalah untuk wanita, hari ini dibawa oleh pemuda lah. Cuba tu boleh ulaskan sikit tu. Pertama, saya sudah seminggu di sini. Saya tidak dengar pun suara-suara wanita. Yang masih berkecil hati, tidak puas hati tentang calon bukan di kalangan wanita. Tak ada tu eh? Tak ada. Di peringkat atas, ya saya selaku ahli majlis kerja tertinggi betul ada permintaan, ada suara. Sewaktu dalam mesyuarat majlis kerja tertinggi selepas saja perimpunan agung AMNO betul ada. Tetapi di peringkat bawahan, Alhamdulillah. Kerana kita ini walak kepada apa juga keputusan pucuk pimpinan. Tetapi sebelum saya nak ulas perkara ini, saya mau bagi peringatan kepada Azmin Ali lah. Begitu. Yang kononnya mau mau cetuskan kontroversi ataupun memanaskan keadaan. Saya rasa dia lebih layak untuk ulas apa yang berlaku pada parti dia di negeri. Ambil calon import, calon daripada parti lain. Menjadi ahli mereka semata-mata untuk jadi calon. Yang pertama, pati dorang sudah tak ada calon, gak? Betul atau tidak betul, tidak betul. Yang kedua, seperti Tan Sri Mahyudin Azmin Ali, pati bersatu. Ini sudah tidak ada marwah. Terpaksa ambil calon lain, ahli pati lain untuk mewakili pati mereka. Kami di sini, siapapun calon sudah pasti datang daripada perut kita, Betul. perut amno hmm. mewakili kita itu yang pertama saya minta Azmin Ali kamu selesaikan dulu marwah yang sudah hilang pada diri anda pati anda itu yang paling penting jangan sibuk pati jangan sibuk ini. pati kami karena yang pertama amno kita nih Tidak pernah diajar kursi ini milik kita, kursi ini milik golongan tertentu, kumpulan tertentu ataupun keluarga tertentu. Betul. Tidak pernah. Tak pernah. Ah, saya berpolitik lebih 25 tahun ni, saya tidak pernah dengar lagi ini, mil ini kursi milik saya, ini kursi milik sesiapa. Itu yang pertama. Yang kedua, saya melihat dari segi pemilihan calon keadaan. Politik ini sudah berbeza. Tidak seperti dulu. Dulu kita letak siapapun akan menang. Yes. Karena orang ingat AMNO, hmm. Orang ingat AMNO lah yang memerdekakan negara. Sekarang ini tidak. Karena harus kita ingat. Setiap kawasan di peringkat parlimen ataupun DUN. Lebih 50% itu penghuni muda. Setuju. Mereka tidak pun tahu AMNO yang berjuang memerdekakan negara ini. So orang tidak ada lagi pertimbangan mau pilih parti ini ataupun parti itu. Tetapi mereka lebih memilih siapa calon yang mereka kenal, siapa yang dekat pada mereka, siapa yang memperjuangkan mereka. Dan itu juga antara inti parti pucuk pimpinan memilih calon setiap kali pilihan raya kecil ataupun pilihan raya umum. So saya rasa uh, tidak ada timbul isu mau berkecil hati ini karena apapun yang penting kita mau calon kita itu menang. Uh, kalaupun ada suara-suara uh, sumbang ataupun berkecil hati, saya minta satu saja. Amno perlu menang. amno perlu menang. Amno perlu kembalikan marwah kegemilangan kita. Betul atau tidak? So kepada uh, uh, wanita ke pemuda ke siapa sajalah. Pucuk pimpinan ini bukan mau berpihak kepada satu kumpulan, tidak. Eh. Saya mengenali rapat yang membohormat Datu Sri Ahmad Zahid, saya kenal juga Onafis. Kita tidak berpihak, tetapi kita mau cari calon yang betul-betul boleh membawa kejayaan. Karena Datu Sri Zahid selalu pesan, untuk memilih calon ini dia dia panggil wali. Wali. Betul, betul tidak? Ah, setiap kali perhimpunan dia selalu sebut benda ni, yaitu winnable, acceptable dan likable. Ah. ah, winnable ni calon yang boleh menang. Betul. Acceptable calon yang diterima, diterima. oleh masyarakat di situ. Semua golongan. Betul ke tidak? Okay. Likable calon yang disukai. Ah seperti saya lah, kononnya lah, ah, nah itu lawak. Tapi itulah keadaan dia. mungkin di antara calon-calon yang dicadangkan, saya merasakan mungkin Said Usin ini melebihi daripada calon calon uh, merit Saya meritnya lebih. Meritnya lebih. Uh, iya. meritnya uh. lebih. Ha, bukan karena uh, Said Usin ini dekat pada Onafis ke dekat pada Datuk Sri Zaid tidak sama sekali. Tetapi saya rasa penerimaan masyarakat itulah uh. mungkin dia mendapat kelebihan di situ. Betul. Uh, jadi yang yang seterusnya saya mau pesan, saya terus terang, saya tahu saya berhadapan uh, juga saya kadang-kadang bantu pilihan raya di negeri Sabah, hmm. pilihan raya umum saya pernah menjadi setiausaha politik kepada Datu Sri Tengku dan Tengku Mansur selaku setiausaha agung Amno Barisan Nasional. Hmm. Bersama beliau, bersama pucuk pimpinan dalam menentukan calon-calon pada pilihan raya umum 12, 13, 14 ah. saya terlibat secara langsung. Inilah antara puncak-puncak kita kalah. Ya, doa. betul. Betul. Ah. Karena dulu kita ada sistem kota. Ah. Sayap ini minta 30%. Ah. Sayap ini minta 25%. Jadi kalau di negeri ini ada 60 kursi. So 30 kursi kena bagi kumpulan ini 20 kursi kena So antara ini sebab kita kalah so saya mencadangkan kepada pucuk pimpinan tidak ada lagi sistem kota maksudnya tu sekarang maksudnya, tidak ada lagi tak ada tak saya baru mau mencadangkan okay, okay, okay. kalau boleh diterima mana datangnya pilihan raya kita tengok siapa rakyat mau hmm. kalau rakyat mau saya saya lah Betul. kalau rakyat mau kau kau lah kalau rakyat mau pemuda pemudalah putri putrilah lah Karena saya bagi satu contoh, ada satu negeri saya terlibat secara langsung. Antara sebab kita hilang, kerusi kita kalah di negeri tersebut, karena kita pakai sistem kota. So, tidak adalah istilah kota-kota selepas ini. Kita cari, kita buat apa yang kita buat di negeri, dan kita coba di makota ini. Siapa yang rakyat mau, itulah. Yang inilah wali ini. Uh, ah dia maksudnya calon itu benar-benar layak dan diterima oleh masyarakat. Betul, winnable, acceptable, likable. So siapa mau jadi calon AMNO, calon Barisan Nasional selepas ini kena ada tiga ni. Ah. Ah, masing-masing so, kalau nak pergi bukan sebab apa kuota tapi biarlah berusaha betul untuk diterima oleh rakyat, winnable, likable dan uh, apa acceptable dan likable oleh rakyat. Saya terus terang, saya antara Yang diamanahkan untuk uh, Program jelajah penerangan oh, okay. Turun ke bagian-bagian Antara benda yang saya sentuh Benda ini hmm. Saya minta kepada pimpinan Di peringkat bahagian Jangan karena kita ketua bahagian Kitalah orang yang layak mau jadi calon hmm. Jangan karena kita ini Ketua wanita ataupun ketua pemuda Kitalah yang Mesti mau oh, jadi calon itu? Sebelum kita Kita dulu Sebelum orang lain Benda ini sudah tidak boleh berlaku Boleh berlaku Kalau betul-betul kita buat kerja Mau jadi calon Pastikan kita melepasi wali ini Betul atau tidak So buat kerja daripada sekarang Kalau mau jadi calon Pastikan rakyat mengenali kita Rakyat sukakan kita Ini yang paling penting Kerana istilah rakyat Sukakan pati melebihi calon sudah tidak berlaku. Sekarang dah berbeza lah. Dah terbalik. Terbalik lah. So istilah siapapun UMNO letak pasti akan menang sudah tidak berlaku. So kerana saya baca beberapa kajian rakyat memilih calon melebihi daripada parti. Itu realiti kita terima. Cara kita, jadi cara kita memilih calon pun sepatutnya berubah mengikut keadaan. Mengikut keadaan, <coughs> mengikut keperluan, mengikut siapa yang rakyat mahu. Okay. Kalau dia tu pengurus masjid, bukan ahli UMNO pun, itulah kita ambil jadi calon. Karena okay. kita mau menang. Itu yang okay. paling penting. Jadi tu oleh kerana dalam Datuk mengatakan tentang wali ini dan Datuk sendiri juga telah bersama selama seminggu ni bersama dengan calon. Kita break sekejap, minum. Kamu tengok pun, mau minum. Saya yang bercakap pun haus. Mau minum juga. Minumlah. Boleh, boleh, boleh. Okey, teruskan. Okey. Apa? <coughs> Sepanjang uh, kempen ni, Datuk dah mengenali calon, Datuk Datul Mena Rakyat dan sebagainya. Dan Datuk sini mengatakan bahawa uh, sepatutnya dari segi melihat uh, calon itu adalah yang terbaik yang ter, calon yang terbaik yang di, di calon, yang patut diberikan kepada rakyat oleh barisan nasional yang kita ada untuk Dun Kota ni. Jadi secara personalnya, Datuk melihat Said Usin ini aa, bagaimana Datuk? Adakah dia apa kelebihan-kelebihan yang dia ada yang Datuk rasa boleh membawa kepada rakyat menerima dan mengundi dia sebagai sebagai wakil rakyat mereka? Pertama, Said Usin ni dia tidak pilih Messi atau Ronaldo, tapi dia lebih memilih rakyat di Dun Makota. Ah? Itu yang paling penting. Ah, okay. ah, dia bukan pilih Messi atau Ronaldo, tapi dia pilih rakyat di Dun Makota. Yang kedua, saya melihat kelebihan yang ada pada Said Usin. Dia melepasi satu tapisan seperti saya katakan tadi. Pengundi di Dun Mahkota ini 53% adalah golongan muda. Anak muda. Anak muda. Yeah. 53%. So, ini uh, benda yang paling menguntungkan kepada Said Hussein Tidak pada saya haraplah, tidak pada calon PN. So, itu yang pertama. Yang kedua, saya nak uh, sentuh sini. eh uh, Said Hussein ni kelebihan dia dia pemimpin yang lama dalam organisasi uh, di uh, kalau tidak silap saya, saya dia dia, dia ni adalah ahli lembaga majlis apa enggak di sini ahli majlis ahli majlis ahli majlis ah uh, pembandaran ahli majlis so sudah pasti dia pernah berkhidmat dengan majlis. pada masyarakat betul atau tidak dan sekarang ini dia ketua pemuda AMNO di Keluang Aa, dan anak tempatan Betul Di sini Betul. Jadi Kita telah tengok beberapa siri pilihan raya Bila kita letakkan calon muda ini Insya Allah kita boleh menang hmm. Itu yang satu Kedua Calon muda ini Rajin Kerana kita masih kuat Betul Aa, Macam saya lah Macam itulah. lah Macam saya lah So, kalau kita uh, kita bila kita sehat, tubuh badan kita kuat, kita boleh berkhidmat untuk masyarakat. Tidak kira siang ataupun malam, apa juga masa di mana rakyat perlukan, kita boleh turun. Ah uh, kita bukan mau cari pemimpin yang tahu padang bola saja. Betul? Kita bukan mau cari pemimpin yang mau mengajar main bola sepak saja. Tapi kita mau cari pemimpin yang boleh bekerja untuk semua aspek keperluan masyarakat. Kita bukan mau cari pemimpin yang apa yang pemimpin minat. Seperti saya tengok calon yang sekarang dia kena tanya dia, dia mau pendidikan ataupun sukan, dia lebih kepada sukan okay. karena itu yang diminati, tetapi kita bukan mau itu. Kita mau cari pemimpin yang di, yang diperlukan oleh semua golongan masyarakat. Jadi saya harap dan saya percaya Said Husin adalah calon yang menepati apa keperluan masyarakat kerana kita diajar selaku pemimpin UMNO Barisan Nasional daripada dulu sentiasa dekati masyarakat sentiasa memperjuangkan apa juga keperluan masyarakat sama ada dari segi pembangunannya infranya pendidikannya peluang pekerjaannya kesehatannya bukan cuma aspek sukan ha. sahaja. Betul atau tidak? Betul. Ha. Tu uh, berbaki seminggu lagi tu. Kita berbaki seminggu lagi uh, apa? pesanan ataupun uh, ingatan kepada ratu kepada jentera dan juga kepada pengundi-pengundi di luar sana yang akan mengundi pada 28 hari bulan ni. Okey, pertama kepada jentera seperti saya katakan jangan too complacent atau terlalu selesa. Hmm. Karena mana pun saya pergi saya duduk uh, hotel saya jumpa dengan masyarakat di Johor orang kata AMNO Barisan Nasional akan menang. Hmm. Saya berhenti di stasiun minyak mereka nampak saya pakai baju AMNO BN ini pun mereka kata Datuk Barisan Nasional akan menang. Hmm. So saya itu benda itu Uh, jangan kita terlalu over confident. Tapi yang lebih penting kita terus dekati pengundi. Santuni pengundi. Anak-anak muda lelaki. Anak-anak muda wanita. Kita dekati untuk pastikan mereka mengundi barisan nasional pada 28 hari bulan. Itu yang pertama. Yang kedua, pastikan mereka keluar mengundi pada 28 hari bulan Betul. nanti. Karena... Semua masyarakat tahu kalau mereka itu penyokong Barisan Nasional tak keluar mengundi pun akan menang. Betul atau Betul. tidak? Tetapi ini akan membahayakan. Betul. Jadi kerana kita mau kemenangan yang besar. Ha, kita mau kemenangan besar di DUN kota, so pastikan seluruh jentera parti daripada peringkat atas sehinggalah di peringkat cawangan-cawangan pastikan kita Dapat membawa keluar semua pengundi-pengundi pada 28 hari bulan Setiap satu undi itu penting dok? Setiap satu undi itu penting hmm. Karena ada satu kawasan Saya tidak mau sebut di mana Tapi berlaku depan mata saya oh. Parlimen itu adalah kubu kuat barisan nasional DUN itu adalah kubu kuat barisan nasional yeah. Ter Tetapi terlalu overconfident, Terlalu rasa selesa oh. Akhirnya kita kalah enam undi. Ya. Yeah. Aduh, kita kalah 10 majority. Berarti kita kurang 6 undi. So benda itu yang paling membahayakan Membahi, bila datang ya. kita rasa selesa oh. ataupun overconfident. Yeah. Jadi kepada pengundi-pengundi di Dun Mahkota, sekali lagi saya minta memohon kepada semua masyarakat di Dun Mahkota uh, untuk bagi peluang seterusnya kepada kami. Ah, uh, kekalkan Barisan Nasional mewakili saudara-saudara sini uh, di Dun Makota karena uh, kita tahu pertama kerajaan Negeri Johor dipimpin oleh AMNO Barisan Nasional. Menteri Besar uh, di Johor ini datangnya daripada AMNO Barisan Nasional. Jadi sudah pasti bila anda memilih calon wakil rakyat anda daripada parti yang sama dengan kerajaan negeri, parti yang sama dengan Menteri Besar sudah pasti suara wakil rakyat anda itu akan sentiasa didengar uh, oleh menteri besar ataupun kerajaan negeri. Uh, jadi uh, saya harap ini peluang. Uh, karena kita ada baki lagi dua tahun, tiga Betul. tahun sebelum pilihan raya negeri. Uh, jadi jangan disebabkan kita salah pilih dua tahun ini. Bukan kita mau bawa. Uh, Dun makota uh, ini ke depan tetapi akan ke terbelakang betul ah uh, jadi itu ya itu, itu sejalah daripada saya baik terima kasih uh, kami daripada HPK hitam putih kelabu mengucapkan terima kasih dat kepada Datuk Muhammad HPK uh, HPK hut ah hitam putih kelabu hitam putih kelabu mewajahkan <laughs> terima kasih kepada datuk mohamad uh, rafi ali hasan merupakan ahli majlis kerja tertinggi amno dan juga uh, ketua amno bahagian labuan atas kesudian memberikan masa sedikit masa dalam kesibukan untuk bersama-sama dengan kita pada pada hari-hari ini terima kasih kita akan berjumpa lagi tuan-tuan dalam hpk tradisi uh, khas benar perayaan raya kecil Uh, N29 Mahkota uh, Dia akan datang Terima kasih Assalamualaikum Jangan lupa Undi calon nombor 1 Said, Said Hussein, Hussein. Said, Said Abdullah. Abdullah. Assalamualaikum Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Saya Said Hussein bin Said Abdullah Calon 01 Daripada Barisan Nasional Bagi N29 Dun Mahkota Saya merayu Dan saya menyuruh kepada seluruh anak-anak keluar Di mana saja anda berada sila pulang ke kawasan bantu saya sokong saya untuk bagi memastikan masa depan yang lebih cerah untuk N29 Dun Kota sekian wabillahi taufiq hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh